Ketepikan seketika bab politik, marilah kita memberi tumpuan kepada ekonomi dunia. Pada masa ini, kita dalam bahaya dan berdepan dengan ancaman yang besar. Semua bank perlu mematuhi keperluan reserve, iaitu jumlah dana yang disimpan oleh bank sebagai reserve untuk memastikan ia dapat memenuhi liability sekiranya berlaku pengeluaran secara mengejut. Lazimnya, keperluan reserve bank dipegang sebagai bond kerajaan yang selamat, aset cair dan memberi pulangan dan bukannya disimpan sebagai wang tunai. Kadar inflasi meningkat selepas penularan COVID-19 dan impak daripada krisis Rusia dan Ukraine. Untuk memerangi inflasi ini, kebanyakan kerajaan seluruh dunia terpaksa menaikkan kadar faedah mereka berulang kali. Apabila kadar faedah dinaikkan, hasil bond juga meningkat. Apabila hasil bond meningkat, harga bond pula menurun. Kerajaan Amerika Syarikat telah menaikkan kadar faedah Fed mereka daripada 0.75% kepada 4.75% dalam tempoh yang sangat singkat, iaitu lebih setahun. Ini bermakna bond yang sebelum ini menghasilkan 0.75% kini bernilai kira-kira separuh daripada harga sebelumnya apabila hasil bond pasaran meningkat kepada 4.75%. Begitu juga bank terjejas apabila nilai pegangan bond mereka jatuh. Bermakna mereka tidak lagi memenuhi keperluan reserve mereka. Ini yang berlaku kepada Silicon Valley Bank SVB sepanjang minggu lepas, di mana mereka terpaksa mengumpulkan modal dengan menjual lebih banyak saham bagi menyokong keperluan reserve. Langkah ini kemudiannya mencetuskan panik di kalangan pendeposit mereka sehingga menyebabkan ramai di kalangan pendeposit melakukan pengeluaran wang secara besar-besaran daripada SVB. Akibatnya, ia menyebabkan kejatuhan saham terbesar dalam sehari bagi SVB, bank ke-16 terbesar di Amerika Syarikat yang memiliki nilai setara dengan Maybank di negara kita. Susulan penutupan SVB, ramai pendeposit mereka termasuklah beberapa syarikat yang telah mendepositkan wang atau fasiliti di dalam SVB telah terjejas kerana mereka tidak dapat lagi mengeluarkan wang atau melanjutkan pinjaman mereka untuk membayar gaji pekerja dan pegawai. Hari ini, bank ke-29 terbesar di Amerika Syarikat iaitu Signature Bank yang memiliki nilai separuh daripada Maybank turut ditutup selepas berhadapan masalah yang sama. Ini menunjukkan ekonomi dunia berada di dalam keadaan panik kerana wujud ketidaktentuan di dalam pasaran, kerana mereka tidak tahu bank mana yang akan terjejas seterusnya dan sama ada ia akan menjejaskan pendeposit mereka yang menyimpan wang di dalam bank tersebut. Malah, harga saham beberapa bank di Amerika Syarikat dan juga di Malaysia turut terjejas. Contohnya, harga saham First Republic Bank telah pun mencatat penurunan sebanyak 60% semalam. Di Malaysia pula, harga saham Maybank telah menurun sebanyak 5%, manakala CIMB mencatatkan penurunan sebanyak 8% sejak beberapa hari yang lalu. Ini punca dan sebab pasaran saham mencatatkan penyusutan teruk sepanjang beberapa minggu lalu. Ini bukanlah situasi yang baik. Oleh itu, kerajaan dan pihak Bank Negara Malaysia wajar memulakan langkah-langkah untuk melindungi bank kita, melaksanakan dasar-dasar proaktif dan mengeluarkan kenyataan untuk meyakinkan rakyat Malaysia serta para pelabur bahawa bank kita masih selamat dan tidak terlalu terjejas oleh penutupan bank-bank di Amerika Syarikat, dan fenomena ini yang berlaku di Amerika Syarikat ini tidak akan berlaku di Malaysia.